有诶，那个，奥斯卡老导演来演，叫那个金马奖最佳女主角。 新郎，把美丽的鲜花来交给新娘，来表示今晚来对新人今年抱鲜花，明年抱望。好吧，谢谢老板，请今晚最幸福的一个新人，新郎新娘就是。Mari kita bersama-sama berikan satu tepuk tangan yang meriah untuk menyambut pasangan yang baik. <音>我们来恭祝新郎对新娘，对新娘，对新娘，祝他们俩永远的相爱，永结同心，心心相印，永浴爱河，美满良缘，掌声会场。 OK，那么我们掌声祝奥斯卡男神跟美国的巴桑文化的共同报告会员，对新人来宣传一下新婚喜报。一对新人来宣传一下新婚喜报，新郎新娘全喜到，喜到全程到。 恭祝今晚最幸福的对新人，明年三个人抱抱，掌声欢迎！表示这部三个都赞了，表示他们俩永远的相爱，永远幸福。来，谢谢老掌声，谢谢。Hadirin, mari kita bersama-sama menyaksikan saudara Rusli, saudara kita Rusli memberikan ciuman manis untuk istimewa cinta. Wedding gift, simpan cawan satu tepuk tangan. Iya, cepat manis yang berbahagia malam ini bersahaja sampai nanti. Dan di sini saya mewakili hari ini semua menyampaikan selamat terima kasih. Demikianlah